to do your room? Nak. Okay, good, good. Bagus, bagus. Yeah. Cantik tak auntie ni? Cantik kan? Cantik tak auntie ni? Cantik. Oh, cantik. Ya, yeah, dia tak ingat dah. Nyama tak ingat Nyama pernah datang sini kan? Tak ingat. Nyama pernah datang sini I think 3 kali ke? Ya, 3 kali. This is your 4th time. Hey, ush. Apa? Nyama tak ingat. Mata ingat. Oh, tak ingat itu? Nyama ingat tak tu? Tak ingat. Eh, hey, pegang kuat-kuat, okay. Ya. Pegang Nyama kuat-kuat. Okey. Okey, ready? Okay. Siapa? Make sure lock your door. Kunci tau. Okay. Okay. Thank yeah. you. All right. Okay. Walk. You want to walk? See your room. Yeah. Ah, my room. Yeah, your room. You want to go there? You want to go in there? Yes. Yes. Okay. Go. Slowly jalan. Slowly jalan. Loli. Dia tak ingat dia pernah kat sini. The black topi. Yeah. The black topi. Yeah. Wah, anak mami antiknya. Okay. Masya-Allah, cuba mata lagi, topi lagi. Masya-Allah. Eh. Oi, singit. Ai, singit pula. Okay. Oh no. Kunci kat siapa? Eh, jom. Kau mami saya? Okey. Okay. Dah, mami. Nyama nampak ke tak? Nyama nampak ke tak tu? Nampak. Nampak, okey. Asma sampai. Nama Asma dah sampai kan? Sampai. Nak ikut Nyama jalan-jalan ke? Ya. Oh. Okey. Slow-slow puan, madam. Slow-slow, madam. Ya. Okay. Okay. You walking very fast, madam. Oh, Dad. Yeah, who's that? Dad. Who's that? Dad. Can you go say hi? Yes. Say welcome, kata. Go, go, go. Sini, sini, sini. Sini ada. Go. Ha, tu. Okay, go. Go say hi. Nampak tak?